nama sebenarnya Nusrul Alif Bid Othman, kenal sebagai Nazim Othman. Kelahiran Labuan, Malaysia pada 16 September 1984. Membesar di Johor Bahru. Berketinggian 1,80 meter. Asalnya merupakan pramugara yang berkhidmat di Syarikat Penerbangan Malaysia Berhad atau Malaysia Airline Berhad. Bergelar pelakon, model, pengacara, dan penyanyi yang mulai aktif dalam dunia hiburan sejak tahun 2008. Amelia Tripura Henderson. Nama lengkapnya Amelia Tripura Henderson. Lahir 20 Oktober 1995 di Ampang, Selangor, Malaysia. Merupakan pelakon, host television, dan model. Mulai aktif dalam dunia hiburan sejak tahun 2006. Berdarah kecukan India dan Scotland. Anak sulung daripada dua beradik. Adiknya bernama Alexander Huda Kate Henderson. Amelia kini sudah pun memeluk Islam. Pemilik nama penuh Wan Hafizul bin Wan Umar, dikenal sebagai Fizo Umar. Kelahiran Kota Bharu, Kelantan pada 19 Julai 1985. Kediamannya di Kuala Lumpur, anak kedua dari empat adik beradik. Membabitkan diri dalam dunia seni sejak tahun 2008 sebagai pelakon, model, dan pengacara. Antara drama dibintanginya seperti Squad Elite, Spa K2, Julia, Setelah Cinta Itu Pergi, dan Bukan Cinta Aku. Nama popular Afifah Nasir. Lahir 15 Februari 1993. Kelahiran Tasik Nulugor, Pulau Penang, Malaysia. Pekerjaan pelakon. Anak keempat dari lima beradik. Beliau berkelulusan ijazah sarjana muda dalam jurusan psikologi dan komunikasi daripada sebuah universitas di Australia. Mula menceburkan diri dalam dunia seni sejak tahun 2015. Awalnya berminat untuk menjadi penyanyi, namun rezekinya lebih berpihak kepada dunia lakonan selepas menerima tawaran daripada pengarah drama Aku Bukan Bimbo.